Penguasaan pembelajaran merupakan asas pemahaman terhadap sesuatu topik yang dipelajari. Murid menguasai pembelajaran apabila dapat melakukan tugasan secara terarahkan diri, memberikan pandangan dan ide yang sesuai dengan tajuk, serta mampu menjawab soalan guru dengan betul. Hari ini kita nak jadi orang yang video ini menunjukkan murid menguasai pembelajaran melalui aktiviti membina transformer. Kita nak cuba untuk bina transformer. Jadi observe this diagram first. Okay, sekarang cuba untuk membina transformer yang berlilitan 25 dan 50. Okay. Kemahiran psikomotor berlaku semasa murid melaksanakan kerja amali sains. Di sini kita lihat murid berkemahiran mengendalikan peralatan dan bahan sains dengan yakin dan betul. Okay, so from the penting current to primary coil. Okay, sini betul. Okay, betul. Sambungan yang kedua juga betul. Okay, tahniah, betul. Alright. Okay, cuba. Iman, so kawan awak cakap Iman. Okay. What type of transformer is this? Step up. Step? Step out. How do you know step out transformer? Bagi jawapan? Sebab number of tune, number of turns in primary is less than the number of turns in secondary. Okay, very good. Andai pun. Okay, kita semua dah selesai siapkan eksperimen tadi. Aktiviti amali yang dilakukan dapat meningkatkan kefahaman murid mengenai konsep transformer. To increase and decrease amount of voltage, output voltage. To increase and decrease the amount of output voltage. So itu yang kita cuba buat, betul? To increase and decrease the amount of output voltage. Dalam pada kita do increase, kita increase and decrease the output voltage. Kenapa kita nak increase and decrease the output voltage? Okay, Izzuddin. Okay. To see the step up and step down transformation. Okay, to see the step up and step down transformer. Okay, dengan adanya peningkatan dan pengurangan output voltage. Okay, Lufil Haris. Orang yang pertama angkat tangan. Penyelesaian masalah merupakan salah satu daripada strategi berfikir aras tinggi dalam mata pelajaran sains. Perhatikan bagaimana murid menunjukkan kemahiran menyelesaikan masalah melalui penggunaan formula yang betul. Okey, number of primary, tak tahu. Okey, number of secondary. Okay, tapi kita nak tentukan step up or step down here. Step up. Why do we need to step up? Hazim. We went from a wastage of electric. Wastage of? Okay, very good. To prevent the wastage of electrical energy in the form of heat. So step up transformer here. So ada lagi dua transformer. So di sini. What type of transformer here? Okay, Syahmi. Step down. Step? Step down. Step down in main substation is step down transformer. And the other one? Step down. Step down too. Okay. Fikri. Step down transformer. Step down transformer. Okay, why do we need to step down the output voltage? To suit the needs of the consumer. Di manakah kita nak aplikasikan transformer ni? Okey, boleh tak saya nak kamu bagi contoh peralatan elektrik yang menggunakan transformer? Air conditioner. Step up. Step up. Okey, kenapa kamu kata step up? Because power supply yang kita dapat hanya 240 volt. 240 volt. Okey. Air conditioner perlu lebih daripada 240. Perlu lebih daripada 240. So good. Murid berjaya menjawab dan menghuraikan fakta sains dengan baik berkaitan tajuk yang dipelajari. Dapat konsep dengan baik sebab kamu semua dah buat eksperimen, dah lihat sendiri, dah explore sendiri dan mendapat konsep dengan baik dan dapat ingat sampai bila-bila dan bila awak
Berada di rumah sendiri dalam kehidupan harian awak masih lagi Cikgu ada. Cikgu Farah memastikan murid menguasai pembelajaran melalui tugasan amali yang dilakukan secara mematuhi prosedur. Murid berjaya memberikan pandangan dan ide yang sesuai dengan tajuk serta menjawab soalan-soalan guru dengan tepat sepanjang proses pembelajaran dan pengajaran.